Kamu tangkap yang ini, kamu tak tangkap yang itu. Kamu lanyak yang ini, kamu biarkan yang itu. Lepas tu kamu kata dia tak ada lesen. Memang tak ada lesen salah. Tapi persoalannya kenapa kamu biarkan yang itu? Oh dia tak kira lah. Yang penting dia ada salah. Nabi kata itu memusnahkan. Kerana double standard. Adakah mufti menyokong peniaga tak berlesen Ini satu lagi mangkak Setengah orang Saya tahulah maksud dia ni Pasal belon ni Tuan-tuan Sebahagian orang dia lupa diri dia Ketika dia dulu pembangkang Macam mana bila dia naik jadi kerajaan Semua orang tahu Ini saya bukan nak jawab Saya jawab juga lah dia, dia tanya. Tak ada siapa yang sokong Orang yang salah Negar tak, tak lesen Semua tak payah habak Semua orang tahu salah Tetapi Ada Ada budi bicara dan ada tata susila bagi tindakan. Itu yang saya timbulkan. Padanlah satu orang macam tu tak ramai-ramai pergi lompat naik atas dia. Zaman moden you ambil gambar dia, you pi kutip dia, dia rumah dia. Pi tangkaplah dia. Yang pi lompat tengah-tengah orang, orang ramai tu buat apa? Sampai kau onto tergeliat. Ramlah. Tak tahulah dia patah apa tapi sampai macam tu. Sedangkan banyak penyelesaian yang boleh dibuat. Itu orang kritik. Orang kata salah. Salah-salah. Tapi kemusnahan sesuatu masyarakat. Bukan sahaja kepada tak melaksanakan undang-undang. Tapi kalau melaksanakan undang-undang. Secara double standard juga memusnahkan masyarakat. Siapa kata Nabi sallallahu alaihi wasallam kata? Nabi kata. Apa Nabi kata? Satu orang imra'atun Makhzumiyah. Hadis yang semua kita tahu. Wanita Makhzumiyah. Dia ada kedudukan wanita ni. Dia mencuri. Sebagian riwayat sebut dia ni dia tipu, dia pinjam harta orang kemudian dia dicuri bila dia mencuri benda ni sampai kepada Nabi aduan ni dah sampai dan sabit dia mencuri Ini ni dua dalam hukum syarak tuan -tuan. satu undang Islam kalau belum hang, angkat kepada khalifah angkat pada pemerintah digalakkan kita maafkan dia curi harta kita, kita disuruh maaf di peringkat bawah. Once dia dah angkat kepada pemerintah, pemerintah kena laksanakan undang-undang. Sebab itu tangan yang pertama yang dipotong Nabi tak suka. Sahabat tanya ka annaka karihta hadha ya Rasulullah. Hadibilan. Seakan kamu tak suka ini wahai Rasulullah. Nabi kata kaifala Nabi kata kenapa macam mana aku nak bersuka Nabi kata antum a'wanu syaitan ala akhikum kamu jadi saudara penolong-penolong syaitan kepada saudara kamu kenapa kamu tidak fal wal yasfahu kenapa kamu tak maafkan dia buat apa kamu angkat kes main kat aku kerana kes bila diangkat pada pemerintah, dia mesti laksanakan. Sebelum diangkat, kita maafkan. Maksud nak maafkan sebelum pergi mahkamah. Dan pergi mahkamah dah bicara, ah, tak boleh. Dia mesti laksanakan. Kalau membabitkan hukum hakam, had. Bila kes wanita mahzumiyah ni dibawa kepada Nabi dan diputuskan. Mula orang kata, ini perempuan makzumiah ni cakaplah kat nabi tak payah buat lo kat dia ni dia ni orang ada kedudukan semua orang tak berani cakap orang mereka suruh Usamah bin Zaid Usamah bin Zaid ni hubbu ni nabi sayang kat dia orang semua tahu nabi sayang kat dia angkat Usama pun dah orang duk suruh pi cakaplah. Ya Rasulullah, boleh dah kita maafkan yang ni seorang. Nabi kata at fi haddih hududillah. Kamu nak buat syafaat kepada had daripada had-had hukum-hukum had Allah ke? Terus Nabi berkhutbah. Nabi kata innama ahlakal ladhi qablakum id innahum idha annahum idha saraq fihim asy-syarif taraku wa idha saraq fihim adh-dha'if aqamu alayhi had nabi kata sesungguhnya binasa orang sebelum kamu bila orang berkedudukan mencuri dibiarkan apabila orang bawahan mencuri dilaksanakan undang-undang Sebab tu orang kata laksanakan hudud mengelakkan kemusnahan masyarakat. Saya katakan melaksanakan hudud yang adil boleh yang sesuai yang cukup syaratnya, cukup environmentnya, cukup ciri-cirinya memberikan kesejahteraan. Tetapi kalau dilaksanakan secara berat sebelah memberikan kemusnahan walaupun ia hudud. Keluarga bangsawan tak kena. Ada negara yang cuba buat had. Had bangsawan tak kena. Yang bawah kena. Itu bukan menyelesaikan. Itu memusnahkan kata Nabi. Sama undang-undang apa -undang pun. Kamu tangkap yang ini, kamu tak tangkap yang itu. Kamu lanyak yang ini, kamu biarkan yang itu. Lepas tu kamu kata dia tak ada lesen. Memang tak ada lesen salah. Tapi persoalannya kenapa kamu biarkan yang itu? Oh dia tak kira lah. Yang penting dia ni salah. Nabi kata itu memusnahkan. Kalau double standard. Undang-undang hendaklah adil. Untuk semua. Itu isu ya. Bukan isu. Habis kata apa mufti nak cakap benda ni lepas lesen. Lepas lesen. Ini adalah soal keadilan. Keadilan ini agama. Kamu jangan sempitkan agama. Keadilan. Bukan soal. Ala lesen tak ada. Lesen salah lah. Tapi jangan double standard. Dan kemudian. Jangan lebih. Orang main masjid. Saya buat contoh. Orang main masjid. Satu orang main masjid. Dia curi kasut. Keluar-keluar masjid kita dapat tangkap pencuri kasut. Mereka punya pukul dia. Orang Penang kata, ranjau dia betul-betul. pukul dia habis-habisannya. Tumbuk dia, pecah muka. Keluar darah kot teringat, Pandang kaki patah, katok. Kita main-main kata kat dia. apa yang berdua pukul dia macam tu? Oh, entah ni penyokong curi kasut lah. Ha, macam ni lah. Bukan orang sokong curi kasut tu. Orang kata tak padan lah buat macam tu Salah lah curi kasut tu Tapi padang kalau nak buat sampai macam tu Macam kes dulu Berlaku kecurian di masjid yang kita marah Bukan masalah Oh hampa cu sokong orang curi Benda di masjid Bukan sokong tapi Bukan sampai macam tu Tu pun tak faham lah